Tetapi baru-baru ini, apabila berlaku pendedahan, skandal berkenaan kewarganegaraan yang melibatkan tujuh orang pemain bola warisan dengan izin heritage yang melibatkan organisasi FAM dan FIFA, maka kejadian itu saya lihat telah merosakkan nama baik dan kerja cemerlang para penjawab awam yang bertugas penuh integriti beramanah selama ini di pelbagai jabatan di bawah Kementerian Dalam Negeri. Nama baik Kementerian Dalam Negeri telah tercemar sekarang. Nama negara juga telah tercemar di peringkat antarabangsa. Satu negara mendapat malu. Satu lagi, national embarrassment dengan izin dan seri pengurusi. Jadi saya percaya, Parlimen Malaysia tidak boleh berpeluk tubuh dan berdiam diri. Begitu juga kerajaan tidak boleh cuci tangan dan ambil sikap yang fesif sedangkan imej negara sedang tercalar. Oleh yang demikian, saya mencadangkan di Dewan Rakyat ini supaya kerajaan ambil inisiatif yang dinamik untuk menangani isu skandal kewarganegaraan tujuh pemain warisan itu untuk menembus kembali maruah negara di arena antarabangsa. Siasatan tentang skandal tujuh pemain bola warisan tersebut yang melibatkan pemalsuan dokumen dan kegagalan pentadbiran tidak mampu disiasat oleh polis diraja Malaysia sahaja kerana PDRM adalah sebuah agensi yang terletak di bawah Kementerian Dalam Negeri. Untuk mengelakkan persepsi konflik of interest dengan izin, maka saya mencadangkan ditubuhkan segera satu suruhan jaya siasatan diraja RCI, Royal Commission of Inquiry terhadap skandal ini. Tuan Seri Pengurusi, dengan rendah hati, saya mencadangkan terma rujukan RCI tersebut antara lainnya seperti berikut. Yang pertama, adakah kesalahan pemalsuan dokumen telah dilakukan dalam urusan permohonan dan kelulusan kewarganegaraan tujuh orang pemain warisan itu. Kedua, mengapa Kementerian Dalam Negeri gagal mengesan pemalsuan dokumen tersebut? Ketiga, bagaimana permohonan kewarganegaraan begitu cepat diluluskan? Pada hari permohonan dikemukakan, maka pada hari yang sama, kelulusan permohonan itu diterima sebagai seorang warga negara. Jika melibatkan rakyat biasa, tempoh kelulusan permohonan tersebut kadang-kadang bertahun-tahun. Tuan Sri, pengurusi, ada sedikit lagi. Yang keempat, Mengapa syarat wajib kebolehan bertutur dalam bahasa Melayu dilanggar tidak dilaksanakan? Kelima, adakah benar dakwaan menteri Kementerian Dalam Negeri di Parlimen bahawa perlembagaan persekutuan memberi kuasa budi bicara kepada menteri Kementerian Dalam Negeri dalam isu berkaitan kelulusan permohonan kewarganegaraan itu? Yang akhirnya, adakah pemberian taraf kewarganegaraan ini yang menyalahi peraturan dan undang-undang bermakna prinsip dan protokol mengawal keselamatan negara telah dikompromi? country.